Baru-baru ini beredar di TikTok lebih 40 Sami Buddha melakukan ibadah mereka di dalam masjid. Sebelum ini juga umat Islam ramai-ramai datang ke gereja untuk melakukan ziarah. Dan ini semua adalah demi toleransi. Adakah diperbolehkan? Kita akan share dalam video kali ini. Jadi tengok video ini sampai habis agar tidak keliru nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat semua, apa kabar? Semoga sehat selalu dan dipermudahkan dalam segala urusan. Sahabat semua, baru-baru ini beredar video Sami ataupun biksu Buddha lebih kurang 40 orang melakukan ritual ataupun amalan mereka, tetapi bukan di kuil ataupun tokong, malahan ia di dalam masjid. Video tersebut adalah berlaku di negara seberang, kerana sekarang ini di sana sedang rancak lagi amalan ataupun budaya toleransi antara agama. Jadinya mereka mengadakan dan memudahkan sesiapa sahaja untuk saling mengenal dengan agama yang lain. Makanya pada hari meraihkan ritual tudong, 40 orang lebih biksu ataupun Sami ini berjalan kaki di beberapa kawasan di situ, sehinggalah mereka singgah ke Masjid Baitur Rahmah di Jawa Tengah. Dan kedatangan mereka pun sebenarnya dah diatur, kerana imam di masjid tersebut pun berada bersama kumpulan Sami-Sami tadi. Jadi bila mereka sampai di masjid tersebut, para biksu Sami ini tidak hanya singgah sebentar sahaja, tetapi mereka siap masuk ke dalam masjid, duduk dan buat ritual, doa dan sebagainya di dalam masjid tersebut. Dan semua itu boleh dilakukan atas nama toleransi, sebagaimana ia disebutkan sendiri oleh berita online di sana, iaitu kedatangan mereka ke masjid adalah bentuk toleransi dan pesan damai seiring perayaan Trisuci Waisak, juga meraihkan hari ritual tudong 2024, iaitu perjalanan dengan kesedaran beragama. Untuk pengetahuan semua, perayaan Trisuci Waisak ni adalah perayaan agama bagi penganut Buddha, iaitu merayakan yang pertama lahirnya Siddhartha, calon Buddha. Yang kedua, Siddhartha menjadi Buddha. Yang ketiga, Buddha Gautama Parinibbana meninggal dunia. Jadinya pada hari tersebut yang mereka rayakan itu, mereka juga melakukan ritual. Antaranya ialah pengambilan air berkat dan penyalaan obor. Yang kedua, ritual Pindapata, iaitu memberi makan biksu Sami. Dan ini juga diikuti oleh orang Islam sendiri. Yang ketiga, penentuan detik puncak purnama. Perkara yang lain pula ialah mereka berjalan di kawasan masyarakat secara beramai-ramai, sebagaimana kita saksikan pada hari ini. Bila ia berlaku pada masyarakat yang berbilang kaum, maka ia disebut sebagai toleransi, sebab ia perayaan mereka. Sahabat semua, Islam ni kalau sebut toleransi, harmoni, Islamlah yang ke depan. Islamlah lebih bertoleransi, sebab negara-negara yang di bawah pemerintahan Islam, agama lain akan bebas dan aman mengamalkan fahaman mereka. Mereka tidak ditindas dan sebagainya. Berbeza dengan negara-negara yang dipimpin oleh bukan Islam, memang umat Islam akan teraniaya seperti di India, China, Myanmar dan lain-lain. Dan Islam memang akan meraihkan agama lain. Boleh dikatakan mereka bebas untuk merayakan apa yang perlu mereka rayakan. Sebagaimana kalau di Malaysia ni, almarhum Tok Guru Aziz sendiri lebih harmoni dan lebih bertoleransi dengan biksu Sami yang berada di Kelantan. Saling kenal mengenali dan saling hormat menghormati. Tetapi dalam Islam, kita ada batas yang perlu dijaga. Selagi ia tidak melanggar perintah Allah Subhanahu Wa Taala, selagi ia tidak akan melanggar apa yang dilarang dalam Islam. Sebagai contoh antaranya ialah menyembah selain Allah di dalam masjid. Sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Yang bermaksud sesungguhnya masjid-masjid itu milik Allah, maka janganlah menyembah apapun bersamaan dengan menyembah Allah. Adapun orang kafir masuk ke dalam masjid dengan niat yang baik, maka ia telah pun dijawab oleh para ulama. Bolehkah orang bukan Islam masuk dalam masjid dengan tujuan yang tertentu? Boleh. 3 masjid tak boleh masuk. Masjid Haram, Masjid Nabawi, Masjid Aqsa. Faham? Tak boleh apa jadi sekalipun. Betul tak? Lepas tu berjihad umat Islam di Palestin, kerana orang kafir Yahudi sudah masuk dalam Masjid Al-Aqsa. Betul tak?
Lain pada 3 masjid ni, lain pada Masjid Haram, lain pada Masjid Nabawi, lain pada Masjid Aqsa, boleh masuk dengan 2 syarat. Syarat yang pertama, menjaga adab di dalam masjid. Syarat yang kedua, dibenarkan oleh pihak yang menjaga masjid. Jadi ya sahabat semua, hanya 3 masjid sahaja yang tidak dibolehkan orang kafir masuk, iaitu Masjidil Haram, Masjid Nabawi dan Masjidil Aqsa. Perkara ini bagi menjaga kesucian tempat ibadah umat Islam. Tetapi hari ini Masjid Nabawi tak ada pun orang kafir yang masuk. Ia dah dibenarkan dan sampaikan ada yang berpakaian tidak senonoh. Masjid Al-Aqsa pun orang kafir yang jaga. Kalau masuk tu ikut suka hati mereka sahaja. Yang betul-betul terjaga ialah Masjidil Haram, meskipun ada yang masuk secara menyamar dan sebagainya. Sahabat semua, hari ini pun di mana-mana masjid orang kafir boleh masuk kerana ulama Syafi'i membolehkan, tetapi ada batasnya dan ada adabnya, iaitu mereka tidak kotor dan tidak memakai kasut di dalam masjid dan berpakaian menutup aurat, sebagaimana yang banyak berlaku di masjid-masjid di Malaysia. Siap ada pakaian khusus lagi buat pelancong-pelancong yang masuk ke masjid. Meskipun begitu, ada juga pelancong yang terlepas dan buat masalah. Di sisi yang lain, ada juga pendapat ulama yang mengharamkan non-muslim masuk ke dalam masjid, seperti Imam Nawawi, Imam Malik, Umar Abdul Aziz dan lain-lain, kerana orang kafir ini sentiasa dalam keadaan hadas dan junub. Juga non-muslim ini adalah najis, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Ya ayyuhalladzina amanu innamal musyrikuuna najas, fala yaqrabul masjidil haram ba'da 'amihim hadza." Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya orang-orang yang musyrik itu najis, kotor, maka janganlah mereka mendekati Masjidil Haram sesudah tahun ini. Tetapi ayat ini ulama mengkhususkan hanya kepada Masjidil Haram sahaja. Adapun yang berlaku di Indonesia ini, ia dah terlihat mencemari tempat ibadah itu sendiri dan juga menjadi fitnah, sebab dicampur adukan amalan yang bukan menyembah Allah tetapi dilakukan di dalam masjid oleh orang kafir sendiri. Sedangkan masjid ini ialah tempat ibadah khusus bagi orang Islam yang juga dipanggil sebagai rumah Allah. Kita menyembah Allah yang esa dan tidak menyekutukannya. Tetapi jika ada orang yang bukan Islam mengamalkan ibadah mereka sendiri di dalam masjid, maka jelas-jelas ia adalah fitnah dan kelemahan pengurusan masjid tersebut. Jika ada pun campur tangan daripada orang politik untuk menghalalkan perkara itu, maka ia perlulah ditegah, sebagaimana yang ditegaskan oleh Ustaz Abdul Samad. Jangan sampai ada orang non-muslim masuk ke masjid kita, karena bukan sekedar masuknya, tapi sudah simbol, apalagi sampai dialu-alukan, dimuliakan. Pengurus masjid bertanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ingat, kita akan ditanya. Kalau bapak ditekan oleh konglomerat, pejabat, orang kaya, bapak buat surat pengunduran diri. Saya yang bertanda tangan di bawah ini, daripada saya harus memasukkan orang kafir ke dalam tempat rumah Allah, saya diamanahkan jadi ketua. Dengan ini saya mengundurkan diri. Saya tak sanggup menghadapi azab Allah di akhirat nanti. Kalau sanggup, laksanakan. Kalau tak sanggup, tinggalkan. Makanya jika mereka hanya sekadar ziarah ataupun rehat, makan sebentar, dan mereka mendengar majlis ilmu di dalam masjid, tidak mengapa. Dan kalau di Malaysia, Majlis Fatwa Malaysia kali ke-90 menyebutkan bahawa pelancong bukan Islam diharuskan untuk masuk ke dalam masjid dan ruang solat dengan syarat mendapat keizinan pihak pengurusan masjid dan menjaga adab. Jadi sahabat semua, kesimpulannya, non-muslim boleh memasuki masjid selain Masjidil Haram, sebagaimana non-muslim memasuki masjid di Indonesia. Yang menjadi masalah ialah perilaku mereka di dalam masjid tersebut cuba dinormalisasikan atas nama toleransi beragama. Perkara ini kita serahkanlah kepada ulama dan juga jabatan agama untuk menjawab secara detail perkara tersebut. Jadi sahabat semua, semoga Allah berikan petunjuk kepada mereka non-muslim yang datang ke masjid, kerana hari ini memang ramai non-muslim datang ke masjid cuba melihat apa yang berlaku di dalam masjid, apa yang umat Islam amalkan di dalam masjid. Have you ever wondered what is really going on in mosques? What is happening in these mosques? Are they having secret talks, secret meetings? Are they planning something? So maybe we should go find out, shall we? Dan di sebalik perkara itu, ramailah juga non-muslim yang masuk ke dalam Islam. One strength, and no one's going to master it, and that's the Islamic strength, the Muslim fraternity. Whether you like it or not, it's fact. Jadi akhirnya semoga umat Islam yang memimpin mana-mana masjid bertanggungjawab menjaga rumah Allah dengan sebaiknya. Selagi ada kekuatan menjaganya, kita jaga. Berbeza dengan masjid-masjid di bumi Anbiya. Hari ini puluhan masjid dihancurkan oleh bangsa-bangsa Wai. Mereka solat pun di bawah runtuhan-runtuhan masjid tersebut. Jadi cukup sekedar itu sahaja. Jika video ini bermanfaat, share sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.